dah keluar dana je. Dah keluar dana dia. Berapa ekor dia, Jah? Dua. Dua, pandai. Dua anak dia, nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Nampak. Nampak anak dara. Nampak. Dia bagi je. Hati syono. Mesti dara sedih. Dara sedih, nampak. Ayu tak ada. Ayu tak ada. Ayu pula tak ada. No. Mesti dara sedih. Dara sedih, nampak. Ayu tak ada. Ayu tak ada. Ayu pula tak ada.